Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala asyafil anbiya wa misalin Wa ala alihi wa ajma'in Rabbi sadri wa yasir li amni wahyu yafqahu qawli Alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita dapat dipertemukan lagi untuk menceritakan ataupun melihat kes-kes uh, yang berkaitan dengan faraid untuk kita aplikasikan teori-teori yang pernah kita belajar ataupun Pernah kita ceritakan sebelum ini. Pada pertemuan kali ini kita akan menyambung untuk kes ketiga berkaitan dengan kematian ataupun kes yang berangkai yang melibatkan pendekatan munasahat. Dalam kes ketiga kali ini kita akan cuba melihat kesnya ialah seorang lelaki meninggal dunia dan Meninggalkan waris iaitu isteri, 3 orang anak lelaki dan seorang anak perempuan Itu untuk kes yang pertama, kematian yang pertama Isteri tersebut bukan ibu kepada anak-anak si mati Maksudnya dia ni uh, kahwin barulah uh, Dia adalah duda ada anak 4 uh, kahwin dengan seorang perempuan So sebelum agihan pusaka selesai Maka anak, uh, sebelum agihan pusaka selesai Uh, anak perempuan turut meninggal dunia dan meninggalkan waris iaitu dua orang anak lelaki uh, so dalam kes ini ada dua kematian bila uh, kita kata, bila kita ceritakan tentang munasahat, maksudnya kita nak cuba selesaikan uh, beberapa kes kematian yang berlaku, yang penting kematian itu melebihi daripada satu, uh, melebihi daripada satu cuba kita lihat uh, gambar rajah ataupun uh, apa Uh, family tree, uh, rajah keluarga bagi si mati yang pertama, uh, seorang lelaki meninggal dunia, warisnya ialah isteri di sini. Uh, kita ada tiga orang anak, lelaki dan seorang anak perempuan. Uh, dan kita katakan tadi, uh, isteri tadi bukan ibu kepada uh, empat orang anak ini. Maksudnya, uh, ibu mereka sudah lama meninggal dunia lah ataupun isteri. Ataupun sudah diceraikan ataupun sudah meninggal dunia, tidak ada lagi lah So, tidak diceritakan dalam kisah kematian tersebut Si mati pertama adalah bapa kepada empat orang anak ini Kemudian, salah anak perempuan kepada si mati pertama merupakan si mati kedua Belum sempat si mati punya harta pusaka si mati pertama diselesaikan meninggal juga uh, anak salah seorang anaknya yang sepatutnya dapat daripada harta pusaka si mati yang pertama. Dan si mati yang kedua ini turut meninggalkan waris lain iaitu dua orang anak lelaki. Ha, eh, kalau pangkatnya adalah cucu kepada si mati yang pertama dan dia juga adalah anak saudara kepada tiga orang anak lelaki si mati pertama ataupun adik adik lelaki kepada si mati kedua. Eh, so, di situlah uh, kita perlu meneliti satu persatu keadaan waris ataupun status waris tersebut apa hubungan dia dengan si mati pertama dan apa hubungan dia dengan si mati yang kedua Okay, uh, dalam isu ini kita katakan tadi isteri kepada si mati pertama bukan ibu kepada si mati kedua kerana apa kalau dia adalah ibu dia juga akan turut serta menerima waris ataupun mendapat juga habuan daripada si mati kedua so kalau dia diandaikan sebagai ibu maka dia akan dapat uh, habuan sebagai isteri daripada si mati pertama dan akan mendapat habuan sebagai ibu dalam uh, kepada si mati kedua. Tetapi dalam situasi ini tidak. Ya? So inilah dia uh, contoh andaian sekiranya berlaku ya? Uh, keadaan kepada keluarga si mati tersebut. Okay. Uh, apakah penyelesaian bagi situasi ini? Cuba kita lihat. Seperti biasa, kita rajahkan satu persatu uh, waris bagi si mati pertama dan waris si mati kedua. Kemudian kita gabungkan kedua-duanya dan itulah dia sebenarnya pendekatan munasakhat yang mencari nilai penyama ataupun disebut sebagai jami'ah dalam istilah Faraid. Pertama sekali kita selesaikan uh, kematian pertama kita kata tadi, si mati pertama meninggalkan isteri, uh, tiga orang anak lelaki dan seorang anak perempuan. Okay. Maksudnya, uh, isteri layak untuk mendapat satu per lapan ashabul furud. Kenapa? Kerana si mati meninggalkan zuriat. Okay. Oleh itu, apabila uh, hanya ada satu pecahan sahaja, maka lapan ini akan dijadikan sebagai base number ataupun disebut sebagai asal masalah dalam ilmu fara'id. Kemudian, saham bagi isteri tersebut ialah lapan bagi lapan satu, satu darab satu adalah satu. Okey, ini kita dah tahu bahagian saham untuk isteri. Baki selepas kita tentukan bahagian isteri ialah 8 tolak 1 bersamaan dengan 7. Adakah 7 ini boleh diselesaikan kepada setiap bilangan kepala waris yang mendapat secara asobah bilgair? Apa maksud asobah bilgair iaitu lelaki dan perempuan yang sama taraf uh, levelnya dalam situasi ini, anak lelaki dan anak perempuan mereka adalah adik-beradik. Okey dan ratio untuk anak lelaki mestilah double. Ya, eh, kita apply ayat yusikumullahu fi auladikum lizakari mithlu hadhin unsayain. So anak lelaki mesti dua bahagian. Eh, setiap ini dua bahagian, dua bahagian dan anak perempuan maintain satu. Bila kita jumlahkan ya, eh, ke, ke bahagian bahagian yang sepatutnya diperolehi oleh tiga orang anak lelaki dan seorang anak perempuan, maka bahagian tersebut bernilai sebanyak Uh, uh, tujuh uh, 7. So, 7 itu menepati kepada uh, bahagian baki selepas kita serahkan kepada isteri. Oleh itu, setiap anak lelaki akan mendapat dua bahagian. Setiap anak perempuan akan mendapat satu bahagian. Uh, perfect nilaian baki tersebut terhadap waris-waris yang layak untuk mendapat lebihan iaitu secara asobah bilgai. Itu untuk kes kematian pertama. Kita lanjutkan kepada kes kematian berikutnya. Siapa yang meninggal? Kita tulis di situ. Yang meninggal adalah anak perempuan si mati pertama. Okay. So dia ada waris lain. Warisnya ialah anak dua orang anak lelaki. Yang menjadi waris tambahan kepada kes tersebut. Okay. Manakala, kalau kita lihat status ibu ataupun isteri kepada si mati pertama menjadi status ibu tiri. So, dia bukan waris. Eh, yang kita katakan ibu untuk layak mendapat habuan anaknya ialah ibu yang secara korobah nasab. Manakala, tiga orang anak lelaki kepada si mati pertama akan bertukar status menjadi tiga orang saudara lelaki. Sebab apalah? Okay, mereka ni akan terhalang atau istilahnya terdinding, hajab eh, oleh, oleh anak lelaki kepada uh, si mati yang kedua ni. Okay. So, sejak, uh, pembahagiannya mudah. Iaitu, dua orang anak lelaki yang merupakan waris kepada si mati kedua layak mendapat secara dinamakan sebagai asobah bin nafs. Eh? Kita hanya melihat kepada bilangan kepala mereka tanpa perlu dikita gandakan iaitu satu-satu. Sebab kita ada dua bahagian, maka dua bahagian untuk jumlah waris si mati yang kedua. Yang mana setiap seorang akan mendapat satu, satu bahagian ataupun satu per dua, satu per dua atas tiket asobah bin Okey. Sekarang, apa yang perlu kita perhatikan ialah berapakah jumlah uh, si mati kedua perolehi daripada si mati pertama dalam kes ini adalah satu dan berapakah jumlah asal masalah yang diperlukan oleh waris-warisnya. Dua nombor yang berbeza. Ya, uh, dia dapat daripada si mati pertama adalah satu bahagian tetapi waris dia memerlukan dua bahagian. Ataupun di dalam Faraid diistilahkan sebagai tabayun nombor yang berbeza. Okey, apabila ini yang berlaku, sepatutnya ulama Faraid mengatakan semua saham ataupun nombor di kotak yang pertama akan didarapkan dengan nombor dua, dan semua bahagian di kotak kematian kedua ataupun saham yang kedua akan didarapkan dengan satu. Itulah dia ataupun bahasa mudahnya kita darab bersilang lah. Kita darab bersilang. Okey, maka terjadilah satu pengiraan ataupun penyelarasan baru yang menggabungkan kedua-dua kes tersebut, kematian pertama dan kematian yang kedua. Kita mulakan dengan kita kata asal masalah di kes yang pertama. Perlu didarabkan dengan nombor dua. Lapan darab dua akan menghasilkan kepada asal masalah yang baru ataupun dinamakan sebagai jamiah bernilai enam belas. 16 tu akan dijadikan sebagai base number yang baru Saham-saham daripada si waris si mati pertama juga akan didarabkan dengan 2 Cuba perhatikan row yang sama Untuk bahagian isteri, 1 darab 2, 2 Untuk anak lelaki, 2 darab 2, 4 So ada 3 orang anak lelaki, setiap seorang akan 2 darab 2, 4 bahagian Okay Ha, ini adalah waris-waris daripada si mati yang pertama akan didarabkan dengan yang dua. Manakala waris-waris yang datang daripada si mati kedua akan didarabkan dengan satu. Eh, satu tengok ya bahagian atas dia satu darab satu satu, eh, satu darab satu satu. Untuk meyakinkan lagi kita jumlahkan keseluruhan. Eh, dua campur empat enam, enam campur empat sepuluh. Eh, Gulus campur 4, 14. 14 campur 1, 15. 15 campur 1, 16. Perfect. 16 per 16 adalah nilai akhir keseluruhan setiap waris yang masih hidup. Ha, itu isu dia. Setiap waris yang masih hidup. Kenapa kita himpunkan keduanya? Sekali lagi, dalam kes kematian berlapis ini atau berangkai ini, harta pusaka si mati pertama masih belum diselesaikan. That's why kita perlu gabungkan dan pecahan akhir inilah yang akan didarabkan dengan harta sebenar yang datang daripada si mati pertama. Barulah kita faham uh, susunan itu ataupun flow itu bahawa contohnya isteri uh, daripada si mati pertama akan boleh 2 per 16 daripada darabkan dengan harta sebenar si mati. Anak lelaki uh, daripada si mati pertama 4 per 16 darab eh daripada harta sebenar si mati manakala anak lelaki yang dimasukkan kat sini adalah cucu-cucu kepada a uh, si mati pertama eh, akan mendapat 1/16 daripada harta sebenar si mati barulah kita faham mereka semua mendapat yang masih hidup waris yang masih hidup layak untuk dapat bahagian masing-masing disebabkan harta pusaka ketika si mati pertama masih belum diselesaikan sedangkan si mati kedua masih layak untuk dapat bahagian tersebut. itulah pembelajaran kita ataupun kes yang kita perhatikan untuk pertemuan kali ini iaitu kes yang ketiga berkaitan dengan munasahat mudah-mudahan mendapat Uh, manfaat uh, dan dapat kita mengulang kaji apa yang pernah kita belajar dalam uh, teori munasafat dan juga teori-teori tentang pembahagian pusaka sebelum ini. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.